semua para pendengar Misteri Jam 12. Perkara ini berlaku ketika saya hamil anak yang pertama. Bak kata pepatah, keluar mulut singa masuk mulut buaya, macam itulah, kata Rufaida. Apa yang berlaku? Sebenarnya saya ni tinggal di Woodlands dan ibu mentua saya tinggal di Marsiling, blok lama. Bloknya 2 nombor. Tempat situ memang sunyi dan seram. Saya lebih rela duduk rumah saya di kawasan Woodlands, rumah-rumah baru. Dan bila dapat tahu hamil anak yang pertama, suami saya tak benarkan saya duduk dalam rumah. Suami saya kata tak bagus kalau dia bertugas malam saya duduk rumah sorang-sorang. Saya kata saya okey, tak ada apa masalah. Nanti kalau tak sedap hati, tahulah saya buat apa. Tapi suami saya berdegil, kata duduk dengan mak mentua lah, dengan ibunya. Jadi apa yang berlaku pada pendengar Ria 897 FM? Rufaida pada malam yang pertama duduk seorang, yang kedua duduk seorang, dan sampaikan malam yang ketiga tu bila suaminya tidak bertugas, suaminya minta tolong saya lah supaya duduklah bersama dengan ibunya, dan dia kata nak kena jaga anak yang pertama ni. Jadi saya pun tak nak berlawan dengan suami, tak nak bertengkar lah. Jadi saya pun ikut permintaan suami. 2 hari kemudian suami saya bertugas malam. Saya pun pergilah sebelum suami saya memandu ke tempat tugasnya, kata Rufaida. Suami saya hantar saya ke rumah mak ibunya ataupun mak mentua saya. Sampai tempat loading base, suami letakkan kenderaan seketika. Kemudian saya keluar, suami pun bawa saya naik ke atas, dan mak mentua saya terima saya, gembiralah nampak saya datang. Bila nampak saya datang, dia kata kenapa dari itu hari tak duduk sini, kan mak boleh jaga. Saya kata bukan apa, tak selesa lah, saya boleh duduk sorang-sorang mak. Tapi mak saya kata tak boleh, jangan duduk sorang-sorang dalam rumah, kau ni darah manis. Saya terkejut, saya tanya apa darah manis? Kau tak tahu ke benda-benda ni berkeliaran kat luar, suka dengan orang tengah hamil? Saya terdiam. Suami saya pun kata, mak jangan cakap bukan-bukan lah mak, dah saya nak pergi kerja. Jadi suami saya keluar keluar turun ke bawah dan berlalu pergilah. Saya tengok dari tingkap dapur. Ketika itu dah pukul, kalau tak silap saya, dah nak dekat pukul 10 malam. Saya nampak suami saya gustankan ataupun kebelakangkan kenderaannya, kata Rufaida, dan berlalu pergi. Ketika itu mak mentua saya sedang duduk di ruang tamu. Saya sedang tengok suami lah. Sambil suami keluar tu, baru saya nak pusing, saya terperasan sesuatu, Kisi. Rumah jiran sebelah ada macam benda, ada macam orang sedang, Kisi tahu, kata Rufaida, rumah kita tingkap dapurnya sebelah menyebelah. Jadi kalau kita nak tengok tingkap dapur rumah orang sebelah, kita akan keluarkan kepala kita daripada tingkap dapur tu, akan tengok rumah orang sebelah, macam kepala terjuntai keluar lah, kata Rufaida. Jadi ketika itu saya terperasan rumah jiran sebelah kiri ada orang sedang perhatikan saya, kepalanya terjuntai. Yang buat saya takut bukan pasal kepala orang, sebab kepala tu tak ada badan, Kisi. Saya perhatikan, lain macam aja. Saya terus tarik tutup tingkap. Dah tutup tingkap, masuk dalam. Masuk dalam, duduk dekat sofa. Mak mentua saya keluar dari bilik, nampak saya, kau pergi tidur, masuk dalam bilik. Pergi, mak dah siapkan. Kisi pula tingkap bilik tu betul-betul memandang ke arah luar, sebelah belakang rumah. Kemudian saya kata pada mak, saya tak sedap lah tidur dalam bilik ni. Saya tidur dengan mak boleh? Mak saya pun tak apalah, benarkan saya tidur dengan beliau. Malam hari bila saya sedang tidur, Kisi, ingatkan dah pindah bilik sebelah, tak ada apa-apa. Tingkap bilik mak saya menghadap koridor rumah. Dengar, Kisi, tingkap besi ketek ketek ketek, diketuk beberapa kali. Mak mentua saya terbangun. Bila dia bangun nak buka tingkap, saya terperasan. Saya kata, mak jangan buka mak. Mak saya toleh, kenapa? Sejurus lepas itu dengar, Kisi, suara garau di luar tingkap. Saya tak bohong, mak mentua saya dengar suara garau. Kata Rufaida, bila dengar benda tu, mak saya mula baca dan baca. Mak saya ni memang pandai mengaji. Dia terus baca, saya ikut apa yang saya tahu. Sampai saya rasa setengah jam kami duduk di atas katil, komat kamit mulut membaca surah-surah suci. Setelah beberapa minit kemudian, Kisi, suara tu hilang, tapi mak mentua saya masih membaca sampai setengah jam. Dia rasa dah okey, dah tenang, barulah kami tidur. Kali ni kami semua dua-dua berpindah, Kisi. Tarik tilam, tarik selimut bantal, tidur di ruang tamu.
Itulah pengalaman Casey, kata Rufaida. Bak kata pepatah, keluar mulut singa, masuk mulut buaya.